Pengasas dan pengerusi eksekutif kumpulan KK Supermart dan Superstore Sdn Bhd, Datuk Seri Dr. Chai Kee Khan telah menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Sultan Iskandar hari ini bagi memohon maaf berhubung isu stokin yang tular beberapa minggu lepas. Dalam hantaran Facebook, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar memaklumkan sesi menghadap baginda berlangsung selama 15 minit di Istana Negara hari ini. Difahamkan pada sesi menghadap itu, Dr. Chai memohon ampun dan maaf kepada baginda serta seluruh umat Islam berhubung isu penjualan stokin yang tertera kalimah Allah di beberapa cawangan kedai serba neka itu. Baginda bertitah menekankan semua pihak termasuk KK Mart supaya lebih berhati-hati terhadap produk yang dijual khususnya barangan import bagi mengelakkan perkara sedemikian berulang. Terdahulu, Raja Permaisuri Agong, Raja Zarid Sofia berkenan menerima mengadap rombongan Majlis Kebangsaan Pertubuhan Wanita NCWO di Istana Negara semalam. Rombongan berkenaan diketuai oleh Profesor Emerita Tan Sri Dr. Sharifah Hafsah Syed Hassan selaku Yang di-Pertua NCWO.